te ataca, ¿no? Okey, dah ni main buri. Aku tahu. Sekejap lah. Saya tengok jalan belakang ada apa. Kenapa? Ada hantu. Saya tengok Oli. Oli ni tak, tak boleh. Dah okey ada ni? Saya cakap kat Discord, apa masalah kau? Cakap kat Discord, apa masalah kau? Cek, cek. Chat Discord. Oi, jangan buka pintu. Hai. Oi. Sini dah. Tuh. Aku rasa nak aim ni. EMF kat dia kan? Bruh. Nyak lah. Eh, hey, tulang luar. Awal-awal tak apa-apa. Ambil tu. Haa. Haa, dah tulang. Macam nak ambil? Haa? Tulang. Sini, sini, sini. Mana? Sini, sini. Tulang. Aku dah penuh barang. Apa benda ni? Oh, tulang. Kau kena crouch, kau kena crouch. Oh, crouch? C. E. Okay, E. Okay. Thank you, thank you. Senang lah. Apa nama dia? Donald Miller. Donald Miller. Dari mungkin tak tu. Tiga ada jom. Lupa ada cek semua. Dari mungkin tak? Tahu. Kau dah pakai EMF. Kita orang perlukan EMF. Aduh. Dia pergi ada him. Okay. Oh, satu tingkat je ke? Oh, basement. Ada basement. Ada mah. Ya, kita ada basement ni. Okay, mana ada basement? Apa nama dia? Donald Miller? Haa. Donald Duck. Donald Duck. Dah tak jelas ya tu. Aku dengar something. Donald. Donald Miller. Suhu kat sini, sebelah ni. Mana? Belakang aku. Okay, man. Suhu, check. 7. 8. 9. Okay, aku letak buku. Ada sini. Siapa tutup pintu? Bukan aku. Daif, sini, Daif. Belakang aku tu, bapak ada. Tolong tahan pintu. Aku kan. Okay. Okay dah. Dia macam. Weh, siapa buka semua lampu? How? Weh, dah aim. Weh, apa eh? Check bila itu ada EMF tak? Bila ni? Dah tak dengar. Weh, dia pergi cow. Dah aim. Patah balik dah aim. Dah tak dengar eh. Ui, tapi kau dengar kan suara gemu? Dengar. Ui, tapi jelas gila tu dengar ni. Tak, ini okey tak? Aduh. Nak. Mana ni? Eh? Tu lah. Ni baru dengar. Tak langsung.
Dah bagi dah. Dengar Amirul. Oh, bijak. Weh. Okay. Tak boleh masuk ke Discord. Ada tak DMF? Tak ada. Dia suhu dah tinggi lah. Letak kamera kat sini. Eh, jam ni 5.9, 4.8. Eh, jam ni. Aku rasa better kita keluar sebelum 5 minit tu. Sumpah. Tak kena tutup pintu. Jam tu kan. Empat. Paling rendah lah. Empat dia dah just this year. Check time pintu. Jom. Oh, bini lah. Amir lah. Okay, Amirul dia paling rendah eh. Jiyut je. Sok dah. Apa? Sok dah. Dah okey dah? Discord dengar. Tapi Fafos, Famos, Fafos. Discord pun tak dengar. Tim, check out something. Ah, dah. Aku dah kat Discord. Kat Discord kau tak liut. Pasmo. Oh, yeah. Man. Oh, kau kena restart tu. Apa benda kita buat ni? J. Disebabkan sanity aku low, aku duduk kat pintu. Eh, freezing the picture okay, ni. Okay, so sekarang freezing ya, freezing. Okay, kita siap-siap tulis lah kat tu. Lu kurang gila. Zul kata. Okay, so freezing temperature, okay. Satu je. Eh, tapi bukan find evidence of the paranormal with an EMF reader. Bukan dapat EMF tadi. Tak dapat eh? Oh, tadi dah yang tu dia. Tapi aura kita ada lah tadi. Aku nak try pakai. Eh, aku ada gambar kucing tu. Cuba set suhu. Mana gambar kucing? Kat atas. 15 ke? 19.2. Tinggi. Jom. Salah dalam lah. Dah buka pintu tekan E eh. Yep. Okay, tadi yang tu duduk kat mana? Dekat belakang tu. Dekat bilik ni kan? Ini macam rumah okay, ni. Kena letak. Oh, tak rest tu. Motion sensor. Tak ada ni. Panggil nama dia. Donut Miller. Suhu ni memang rendah gila duduk kat sini. Donut Miller. Oi, 36 pun. Gila rendah sial.
Donald Miller. Sumpah rendah sila dulu bilik ni. Tujuk aku. Tidak. Aku tak ikuti dah tu. Oh. Eh. Kenapa pintu maybe lampu semua tutup eh. Tidak ada apa-apa. Apa lagi tu? Dia pergi generator je. Tak lari. Eh, bawah. Dia. Aku tak ambil tu, Aku boleh confirm. Tak bawah. Generator? Kat mana? Kat bawah. Haa, kiri. Haa, tu. Haa. Tak nampak. Oh, bukan kat sini. Kau kat mana? Sekejap jalan lah. Aku nak kan belah kiri. Tapi dia belah kiri juga. Mai bawah ni. Donald Miller. Wey guys. Masalah eh. Ya. Suhu rendah. Ya. 10. 9. Wah, aku ingat bayang lagi mat tu lah. Eh, tak ada sah. Tak ada kan? Ya, boleh siapa-siapa boleh ambil balik benda ni. Sorry. Oh, aku tak boleh ambil ke? Okey. Kata ada tiga atas tak ada kan? Sempit kan tempat ni. Ada clue lagi tu. Tak ada clue lagi. Haa. Clue je freezing. Tengok kamera. Clue freezing. Lepas tu EMF tadi dapat lah. EMF dapat kan. Okay. Capture a photo of the ghost. Tak apa lagi lah. Tak ada pun. Okay. Ghost freezing temperature. Lepas tu EMF bukan. So temperature ni boleh buang kan. Ghost writing tak ada. Fingerprint. Oh, kita tak try UV. Mana UV? UV mana UV? Okay. Check dekat tempat lampu. Aku kena bawa thermometer. Tak payah sebab kita dah tahu dah suhu dia. Okay. So kau tukar dengan ni Zul. Kau tukar dengan dalam ni apa? Ah, benda ni. Ini ni apa? Tak ada benda dah. Tak apa, kau biar curi tangan free. Free. Okay, boleh. Aku dengar yang mendalah ni. Takut nanti orang mati kau boleh kutip barang member. Alright. Buku tak ada pun? Buku ada kat, buku tak ada. Buku aku dah letak tadi, tak apa-apa. Tak biar aku letak lagi. Okay, check UV dekat switch lampu.
Dekat mana ada reading tadi, kau check kat situ. Check je dekat switch switch lampu. Jom. Kita alih kamera tu lah. Kamera tu macam tak function. Bukan. Belakang-belakang ni. Okay. Okay, tengok switch lampu. Tengok. Check. Masuk. Okay. Ni wah, tak boleh ambil tu. Oh. Kamera alih-alih. Eh, tak boleh ambil pula. Oi, aku penuh kot. Ah, penuh. Ada yang ni. Zul. Aku tapi aku. Oi, aku sangkut. Wei, jom pergi garaj. Jom pergi garaj. Sebab garaj ni tiba buka lampu. Wei, mana? Saya buka lampu garaj. Hantu. Mana? Belakang aku. Oh. Ah, kena. Kau mati. Mana dia? Belakang aku, sial. Hantu tu ke sini. Sini hantu. Sini hantu. Dahlah. Lari. Dahlah. Lari. Dahlah. Ui, siut. Oh, fuck. Ditutup pintu. Crucifix. Ada kat aku. Mana dia? Crucifix, duduk belakang Zul. Tu ada. Kat main door, main tu. Oh. Wood. Hey, aku mati. Shit. Pisang lah. Aduh, aku yang nampak dia. Patah tu, jahim kali dia. Jom. Ah. Tu sisi spot. Tak macam tu. Himmel ni. Oi, jangan lari. Wajar lari. So witness dia bukan crucifix. Apa yang freezing tapi witness dia bukan crucifix. Tak ada, so far tak ada langsung kan? Ni. Fingerprint. Gila. Sanity. Capture photo, Gus. Aku tangkap dah. Tak. Hantu tu duduk belakang pintu. Ada je dalam gambar. Imat. Bisa. Okay, kita tengok. Apa benda? Dia evidence dia freezing temperature. Dia sama ada Ray. Yuri atau Mare? Yuri, Mare. Cepatlah pergi je, berhati je. Yuri, Mare. Mare apa? Sialah, hantu yang makan situ. Ui, dia cakap kau balik. Ui.
Jangan balik, Chef. Kita ada spin box. Tak ada pun. Mana spirit box? Tak kena ni. Tak ada pun. Jaja. Ya. Aku lewat dia. Chef. Aku nampak hantu tu purpose. EMF 5 bukan. Memang tak ada lah tadi. Fingerprint memang tak ada lah. Bukan-bukan fingerprint. Dia sama ada meh dengan urea kan. Okay, meh. Sebab aku rasa meh sebab kita tak boleh nak detect spirit boss dengan ghost orb ni. Kalau macam urea tu kan kita dah letak buku. Tak ada apa-apa. So meh, kita buat meh. Meh. Okay dah, settle. Balik. Kata balik. Aduh. Jol mati. Kusifis pecah. Kurgat. Welcome back. Like for bed. Oni. Oni, what the fuck? Oni. Okay. Aku tak, jangan tengok gambar tadi. Apa Oni?